bolehkah boleh ke tolong baca soalan? Katrina mic dia tak boleh buka cikgu. Oh mic dia tak boleh buka. Okey ni lah ni ni Fatin lah Fatin. Fatin hari tu tak ada dalam cikgu sampai rindu. Fatin baca soalan. Okey <laughs> okay, saya baca. Ha. Cik membeli uh, polisi insurans motor bagi keretanya yang mempunyai peruntukan deductible sebanyak rm hmm. 250 C okay. mengalami kemalangan kerugian yang dialami olehnya sebenarnya RM1200. Okay. Nyatakan sama ada C boleh membeli membuat tuntutan terhadap kerugian yang dialaminya atau tidak. Jika ya, yes, nyatakan sebab anda. Okey baik. Hari tu Fatin tak ada. Cikgu cerita sikit. Fatin hari tu kami belajar pasal deductible. Deductible ni Fatin tahu tak apa. Deductible ni adalah duit yang kita kena standby dulu. Duit yang kita ada, kita kena bayar kita kena bayar dan baki daripada situ barulah aa, syarikat insurans ni akan bayarkan untuk kita. Sebagai contoh, katalah ada seorang ni aa, dia ambil insurans ratus 200000 Lepas tu dia punya deductible dia Okey, cik tulis D lah. Dia punya deductible dia katalah 2000. Okey, lepas tu dia masuk hospital, dia buat rawatan. Rawatan dia katalah RM4,000. Okey. Apa yang dikatakan didak tiba tu ialah didak tiba tu ialah maksudnya dia ada RM2,000 yang dia perlu bayar dulu. Jadi kalau dia masuk hospital dengan kos RM4,000 so dia kena ambil RM4,000 tu dia kena tolak RM2,000 ni yang dia bayar sendiri. Sebab dia dah buat syarat dengan syarikat insurans. Nah, yang ni maksudnya dia bayar sendiri. Jadi, baki daripada situ iaitu RM2,000. Uh, baki ni barulah insurans bayar. Jadi, itu maksud deductible. Deductible maksudnya duit yang perlu kita bayar. Dan baki daripada situ barulah dibayar oleh syarikat insurans. Ha, nah, jadi kita kena tengok dulu Berapa yang kita akan buat perjanjian dengan syarikat insurans? Berapa saya kena bayar? Berapa insurans kena bayar? Berapa baki daripada situ yang insurans kena bayar? Sebagai contoh, berdasarkan soalan yang Fatin baca tadi, Cien ni dia mempunyai didak tiba RM250. Okey, kemudian Cien ni dia mengalami kemalangan. Kemalangan tu menyebabkan dia kerugian sebanyak seribu ringgit. Eh seribu ringgit pula. Seribu berapa? Seribu dua ratus. Nah itu Kak Serina pun tak ada je cikgu cerita balik kat sini lah. Yang itu maksudnya deductible. Jadi sekarang ni dia kemalangan. Dia kerugian sebanyak seribu dua ratus ringgit. Seribu dua ratus ringgit. Jadi apa dia kena buat? Dia nak tahu sama ada uh, syarikat insurans ni boleh tak membuat <coughs> kita boleh tak membuat tuntutan boleh tak kita membuat tuntutan kepada syarikat insurans dan kalau kita kalau ya berapakah yang syarikat insurans nak akan bayar untuk kita itu dia kata bagi sebab okey sekarang cikgu tanya kamu okey macam cikgu kata tadi kan ambil dulu 1200 tolak dengan 250 berapa baki? Kira kan? Ha, 1200 kamu ha, tuan kira untuk cikgu. Tolak 250. Berapa baki? Sama ke baki kita? Nabila, sama tak baki? dengan kamu dengan cikgu. Sama cikgu. Sama. Nabila? Ya. Okey kan Nabila? Sama sama. Ah, okey. Right. So kita dapat baki 950. Okey. Bermaksud yang ini Cian kena bayar sendiri. Yang ini siapa bayar kelas? Yang ini siapa bayar? Baki ni, dia tanya kamu. Insurans. Ya, bagus. Syarikat insu, syarikat insurans yang bayar. Jadi, jawapan kamu lah sekarang ni, ya ke tidak? Syarikat insurans akan membuat pembayaran ataupun tidak? nisrina <coughs> Syarikat insurans akan buat pembayaran ke tak? Ya. Ya, bagus. Okey, kenapa ya sebab ada baki kat sini. Baki itulah yang syarikat insurans kena bayar. Kerana Chien ni dia hanya perlu bayar RM250 sahaja. Ah, yang baki daripada situlah syarikat insurans kena bayar. Jadi ya kerana bila kita nak bagi sebab tadi kita dah tunjuk jalan kerja dekat pemeriksa yang ni kita kena tunjuk kelas make sure kita dapat one marks dan bila dia kata reason kita tulis dulu ya kerana okey kerana apa kerana aa, kerugian aa, kerugian yang dialami oleh chen melebihi melebihi didaktibel melebihi didaktibel faham tak cerita dia kat sini Kasrina tak boleh buka mic nanti kamu cuba apa ambil macam earphone ke kamu cucuk dekat laptop cepat cikgu kat cikgu cik kamu guna notebook kot ha kamu memang tak boleh buka mic kot apa kamu komen kat cikgu? Memang tak boleh buka mic ke? Baik. Seterusnya kita tengok soalan nombor tiga. Okey. Kamu buat bersama-sama dengan cikgu tau. Kita bincang sama-sama supaya nanti ha, tak ada lah kita simpan kerja banyak-banyak. Okey. Nombor dua dah settle dah kan? Nabila, Nisrina, Anissa. Anissa pula. Ni Fatin. Ah uh, dah. Dah. Okey baik, kita pergi soalan nombor tiga. Okey, Nabila tolong baca soalan nombor tiga. Puan Suzy membeli polisi kesihatan tahunan sebanyak 65,000 dengan deductible 3,500. Puan Suzy dimasukkan ke hospital akibat appendix dengan kos rawatan 16700 adakah boleh dapat membuat tuntutan kos rawatan perubatan beliau oleh syarikat insurans okey apa kita kena tengok dekat sini kita kena tengok kita boleh abaikan perkataan ni kelas kita boleh abaikan yang 65000 ni 65000 ni adalah kos dia maksudnya berapa yang polisi polisi pula dah berapa yang polisi insurans bagi untuk dia untuk setahun. Maksudnya RM65,000 ni bermaksud satu tahun tu dia boleh guna sebanyak RM65,000. Tetapi dengan syarat, dia dah buat syarat dengan syarikat insurans bahawa dia kena ada deductible. kamu kena highlight perkataan tu. Deductible. 3,500. Bermaksud apa kita kena faham kat situ? Deductible 3500 bermaksud ingat senang je nak ingat 3500 tu bermaksud yang aku kena bayar yang saya kena bayar kemudian lebih daripada tu barulah syarikat insurans akan bayar jadi puan Suzy ni dimasukkan ke hospital sebab dia kena appendix kemudian dia buat rawatan rawatan dia kena bayar berapa rawatan dia kena bayar 16700 16700 Jadi adakah beliau dapat membuat tuntutan kos rawatan perubatan beliau Oleh syarikat insurans ha, Jadi apa macam mana kita nak tahu Sama ada dia boleh tak ha, Boleh tak syarikat insurans bayar untuk dia Boleh tak syarikat insurans bayarkan untuk dia Berdasarkan setelah kita ambil kos rawatan Kita kena ambil kos rawatan tolak dengan deductible kos rawatan tolak dengan deductible okey baik kasrina cikgu cikgu dapat jaw jawapan kamu mic saya dengar je cikgu jelas tapi oh okey okey faham, faham faham baik <coughs> jadi sekarang cikgu tanya uh, Fatin Fatin boleh tak Fatin bagi tahu dekat cikgu berapa dia punya kos rawatan 16,700 eh, 16, Agus 16,700 Tolak dengan berapa deductible? Deductible tu ialah yang dia kena bayar 3,500 Agus Jadi berapa baki? Sekejap Hmm 13200 Bagus 13200 Okey sekarang cikgu tanya kan cikgu tanya Nabila pula berdasarkan pengiraan yang Fatim buat ni adakah puan Suzi ni boleh membuat tuntutan kepada syarikat insurans Boleh Bagus kenapa cikgu tanya sekarang cikgu tanya dekat Nabila 3500 ni Siapa bayar ni? Uh, Puan Suzy. Bagus. Pandai. Puan Suzy. So, baki daripada situ, ni siapa bayar? Insurans. Pandai. Syarikat insurans. Hmm, pandai kamu. Okey, syarikat insurans. Jadi... Maksudnya kalau ada selepas kamu tolak tadi ada baki yang syarikat insurans kena bayar maka puan Suzi boleh membuat tuntutan. Ya, kamu kena tulis. Kenapa? Beri sebab kerana kos rawatan, ha rawat kata tu pula. Kos rawatan melebihi lebih daripada deductible. Jadi bila kos rawatan, kos rawatan 16000, deductible 3500. Kalau kos rawatan melebihi deductible bermaksud seseorang itu boleh membuat tuntutan kepada syarikat insurans. Nah, macam tu cerita dia. Okey. Boleh? Boleh. Boleh. Okey, baik. Sebelum uh, cikgu tak mau masuk worksheet 6, cikgu just nak kita isikan jawapan bagi co-insurance saja. Okey, kita balik-balik kepada buku teks kita. Kat sini bahagian ni ada tulis dah co-insurance. Apa maksud co-insurance? Uh, Tafa Mala. Tafa Mala boleh baca kan? Apakah co-insurance? Co-insurance ialah pengkos, pengkosnya bersama Kerunia antara syarikat insurans dengan pemegang polisi Okay, bagus Polisi insurans Eh, polisi insurans pula Co-insurans ialah perkongsian Kita buat share Bersama kerugian antara syarikat insurans Dengan pemegang polisi So, syarikat insurans Syarikat dengan kitalah Ah ha, kita buat satu perjanjian. Sebagai contoh, katalah kamu beli insurans. Kamu ambil core insurans. Core insurans maksudnya syarikat insurans tu akan kata, katalah kamu mengalami kerugian kemalangan sebanyak RM10,000. Jadi masa kamu buat perjanjian dengan dengan syarikat insurans, kamu pilih core insurans. Jadi core insurans yang kamu pilih tu, maksudnya 70% insurans bayar. Ah ha, contoh. Dan 30% kita bayar. Ha, ini yang kita panggil co-insurance. Menanggung kerugian bersama. Cuma perbezaan dia adalah berapa peratus. Insurans nak bayar berapa peratus, kita nak bayar berapa peratus. So jadi apa kita akan buat? Kita akan ambil 70% darat dengan RM10,000. 70% ni darat dengan RM10,000. Dan kita akan tahu berapa yang syarikat insurans bayar. So baki daripada situ kita yang kena bayar. Ah, ada juga syarikat insurans yang menawarkan macam tu. Dia ambil menanggung kerugian bersama. Jadi ini adalah jawapan yang paling tepat untuk kita ambil jawapan maksud bagi co-insurance. Okey, co-insurance. Sekejap, cikgu highlight balik. Okey. So, ambil jawapan tadi, kita pip Masukkan di sini. Ha. Okay. Co-insurance ialah. Oh, okay. Co-insurance. Ha, kamu ambil jawapan ni ya. Co-insurance ialah perkongsian bersama kerugian antara syarikat insurans dengan pemegang polisi. Ha, kita lah. Okay. Jadi kita dah siap dah sampai worksheet 5. Worksheet 6 ni hanyalah penyelesaian masalah okey